Karma, you got the job. You're going to Japan. Mama risau sangat that people will gossip about us. Dia nak ajak PA ikut kita pergi Japan. This is your new PA. Hi. Tugas tu bukan jadi PA saja. Nice to meet you, Karma. You kena jadi translator. Welcome to Japan. Welcome to Japan. Dia cakap selamat datang ke Jepun. Hai, tangga. Karma ni kawan you ke? Bukan! Kau sebenarnya tipu, kau tak faham bahasa Jepun. Macam mana kalau I hilang dia sebelum sempat I bagi tahu dekat dia yang I suka dia? You akan dapat ruang tu nanti, okey? Cuba kena percaya je.